Okay. Soalan 68 tu sebab dia bagi Y in terms of T. Dan juga dia bagi sin T cube plus 4. Tapi soalan minta differentiate with respect to T. So kita tak perlu buat implicit ataupun parametrik ataupun apa-apa yang luar biasa lah. Sebenarnya kita boleh terus differentiate untuk dapatkan with respect to T. Maksud with respect to T adalah kalau kita differentiate Y, with respect to T kita akan terus dapat dy over dt. Tapi macam saya ada sebut dalam video sebelum ni, saya ada cakap kebanyakan orang akan panik dalam exam dan dia akan buat salah di mana dia differentiate asing-asing. Ni darab kan? So dia jadi 2E 2T, cos T dia jadi negatif sin T. Lepas tu dia jadi negatif 2E 2T sin T. Atau lebih teruk dia jadi 2E 2T tolak sin T. Padahal kat atas ni dia buat darab. Lepas tu tiba-tiba jawapan akhir dia pergi buat tolak. Okay. So ini adalah satu kesalahan biasa yang orang buat tetapi sangatlah salah. Okay. Sebab bila mana kita ada dua function dan kita nak differentiate, dia tak boleh asing-asing sebab dia bukannya tambah atau tolak, dia darab. So bila darab, kita tahu ada rules je iaitu guna dy over dt sama dengan u v prime plus v u prime. Ini rules dia. Okay. Ini baru betul. So maksudnya kena cari dululah u sama dengan apa, v sama dengan apa, u prime dengan v prime. So kalau ada yang belum lagi buat soalan nombor 8 tu, boleh cuba buat. Awak boleh siapkan dia kurang daripada 5 minit sebab soalan nombor 8 tu senang sahaja. Okay. Cumanya dia bagi y in terms of t, dia suruh differentiate with respect to t, so boleh terus dapat dy over dt. Implicit adalah macam soalan nombor 9 di mana dia suruh differentiate with respect to x. Tapi yang dia bagi, ini soalan dia, dy dx sama dengan apa? Yang dia bagi contohnya y squared sama dengan ln x squared tambah y squared. So yang dia bagi bukan y sama dengan apa. Yang selama ni awak buat y sama dengan apa. So boleh terus. Tapi sekarang dia bukan y sama dengan apa, y squared pula tu. Lepas tu dalam function tu bukan x sahaja, ada y sekali. So bila kita nak differentiate huruf lain selain daripada huruf x, sebab dalam ni dia minta with respect to x. Okay. Ada huruf lain selain daripada tu, kita kena guna implicit differentiation lah. That's why untuk soalan nombor 9A contohnya, y squared awak differentiate dapat apa anak-anak? 2y dy dx. Okay. Ada lagi ke yang ada masalah implicit differentiation ni? Dia sama saja macam differentiation biasa, cumanya kita kena darabkan dengan dy dx. Awak dengar tak suara saya? Nampak tak skrin saya? Nampak, dengar. Okay, okay, faham. Okay. So ln, bila kita ada ln, so kita tahu at this time, at this rate, you should be able to know that differentiation of ln adalah 1 per perut. X squared plus y squared. Cumanya perut kita sekarang ada x squared plus y squared. So kita differentiate pula. X squared plus y squared. Ni saya tak differentiate lagi. Saya kata differentiation of x squared plus y squared. So kalau saya differentiate perut ni, saya dapat 2x. X squared jadi 2x. Y squared kita akan dapat 2y dy dx. Okay. Over x squared plus y squared lah. Okay. So 2y dy dx. Okay. Jawapan akhir, kalau soalan tu nak dy dx sama dengan apa?
Maksudnya awak kena jadikan dy dx ni sebagai kita punya subjek, sebagai perkara rumus, sebagai yang kat depan. Tapi masalahnya kat sini ada dy dx, dekat sini pun ada dy dx. So, macam Umar kata, cucun-cucun. So, dekat sini kita dah bawa naik atas, dia akan jadi 2yx squared dy dx tambah 2y squared dy dx. Ni saya darabkan dua-dua ni dengan saya darab 2y dy dx ni dengan x squared plus y squared sebab bawa naik atas kan. Okey, dy dx ni jadi y kuasa 3 lah, sama dengan 2x tambah 2y dy dx. So bila kita dah bawa naik atas, dia dah tak ada denominator, kita susun dia supaya dy dx tu letak sebelah, yang tak ada dy dx kita letak sebelah. So ini yang ada dy dx, dia akan jadi dy over dx. Saya faktorkan, so dia adalah 2y x squared tambah 2y cube. Kalau saya ada buat salah, tolong bagi tahu. Yang ni kita bawa pergi sebelah, dia akan jadi minus 2y dy dx. So dy dx kita bawa keluar, dia jadi minus 2y sama dengan 2x. So kita kata lagi sekali tadi, kita nak dy dx sama dengan apa? So everything yang kita dah faktorkan tadi, dy dx dia tu, bawalah pergi sebelah. So we will get dy dx equals to 2x over 2yx squared plus 2y cube minus 2y. Okay, kat atas ada 2, dekat bawah ni pun kita boleh factorize 2. Kalau kita buat keluar 2, kita akan dapat jawapan akhir dia. X over y x squared plus y cube minus y. So macam tu jawapan dia. Itu adalah soalan basic untuk implicit. Dan jawapan belakang tu dia factorize lagi y. Tak ada masalah. Boleh factorize lagi y. Kita akan dapat x over y x squared plus y squared minus 1. Sama tak dengan jawapan belakang? Nombor 9 kita check. Okay, sama. So kalau awak cuba buat nombor 9 ni, A, B, C, D, E, dan ada yang awak tak dapat jawapan sama belakang, tolong tunjuk working dekat saya supaya kita boleh check dekat mana yang ada salah-salah tu. Okay. So macam saya kata, soalan ni penting dan awak mesti tahu buatlah daripada soalan nombor 5 sampai soalan nombor 12. Itu adalah basic untuk differentiation. Kalau tak boleh buat nombor 5 sampai nombor 12, saya tak tahu macam mana awak nak jawab soalan differentiation dalam final exam. Sebab soalan nombor 5 sampai nombor 12 tu adalah basic kepada soalan differentiation untuk dijawab masa final exam. That's why walaupun kita mengejar masa, tapi saya still lagi nak bincang semua soalan daripada nombor 5. In fact, saya bincang daripada nombor 3, 4 hari tu sampai nombor 12 ni saya nak bincang. Okay, mungkin kita tak sempat nak buat sampai nombor 12 hari ni, tapi nanti saya akan compilekanlah video-video sampai yang saya bincang nombor 12. Boleh H2P6 dan semua yang mendengar? Boleh. Hasil bebelan saya yang panjang-panjang tadi, saya kata cubalah buat nombor 9 ni. Daripada 9A saya dah tunjuk, so awak buatlah A, B, C, D, E untuk mana-mana yang belum try buat soalan nombor 9 ni. Okey, hari ni saya nak bincang soalan nombor 10 terus, sebab soalan nombor 10 dengan nombor 11 tu pun adalah soalan implicit differentiation. Saya start dengan nombor 10 dulu. 10A. Hari tu Ong ada tanya saya kan soalan ni. Nanti Ong check kat mana yang Ong salah buat lah. Plus 1 equals to 0. Okay, so macam yang saya kata, implicit differentiation ni dia tak akan bagi y sama dengan bla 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 bla. Lepas tu cari dy dx. Tidak. Dia tak akan bagi y sebagai perkara rumus. Nampak? Dia bagi full sentence macam ni. So we have to start differentiate from atas ni lah. So bila kita tengok ni y squared dengan x tambah 2. Okay, kalau kita nak orang kata apa?
nak kembangkan pun boleh. Dia akan jadi y squared x tambah, okay, saya tak nak complicated kan. Saya nak terus buat product rule sebab saya nampak ini y squared. Kalau saya kembangkan pun dia akan jadi y squared juga. Darabkan dengan x, still kena buat product rule. Okay, kalau awak tak perasan, ada ke yang tak perasan? Sebenarnya kita kena buat product rule dekat sini. So, product rule kenapa? Sebab y squared function yang lain, x tambah 2 adalah function yang lain. So, satu saya akan let u, satu kita akan let v. Sebab biasa memang kita guna u dengan v kan untuk product rule. Let's say awak kata, tak nak guna u dengan v, saya nak guna a dengan b. Boleh, tak ada masalah. So, let u is equals to y squared. Ready, saya nak tanya differentiation dia ni, u prime dengan v prime. And v is equals to x plus 2. Okay, saya tanya yang senang dululah. V prime sama dengan apa? V prime sama dengan apa? U prime sama dengan 2y. 2y dy dx. Sekali lagi, kita nak differentiate with respect to x. So, implicit differentiation, dia tidak berhenti dekat 2y sahaja. Dia jadi 2y dy dx. So, that is your u. And your v, u prime and v prime. Okay, bila kita nak differentiate yang sebelah lagi, plus yang second term kita, x cos y ni, pun sama. Kita perlu gunakan product rule sebab x adalah satu function, cos y adalah satu function yang lain. Ingat, careless mistake orang selalu buat, dia differentiate jadi negative sin y macam tu. Sebab apa? Sebab x differentiate dapat 1, cos y differentiate dapat negative sin y. Salah. Okay, tak boleh differentiate asing-asing sebab dia darab. So, nak tak nak, kita kena buat product rule. So, nak buat product rule mesti ada u dengan v. V is equals to cos y. So, u prime sama dengan apa anak-anak? V prime sama dengan apa anak-anak? Negative sin y dy dx. Okay. Cok dekat mana? DK ke? Sebab bunyi gema. Tutorial. Oh. U V prime plus V U prime. Ini kalau kita differentiate yang first term. Yang second term, kalau kita differentiate dia, kita dapat U V prime plus V U prime pula. Sebab saya guna huruf yang sama. Saya takut sekejap lagi saya guna M dengan N ke P dengan Q ke A dengan B ke. Awak kata mana datang pula. Saya guna huruf yang sama, cuma sebab saya boleh main colour ni, so saya guna colour yang berbeza lah untuk awak nampak bahawa ini untuk second term u v prime plus v u prime. Okay, plus 1 jangan letak lah sebab 1 bila kita differentiate dapat kosong, kosong differentiate pun dapat kosong. So, hasil differentiation kita adalah ini. Okay, cumanya ini belum lengkap sebab saya tak masukkan lagi function u v prime, v u prime, u v prime, v u prime ni. So, kita masukkan u v prime which is y squared darabkan dengan v, tambahkan dengan v u prime which is 2y x plus 2 dy dx. Oh ya, abang buat apa tu? Okay, dah settle yang hijau. Kita tengok yang oren pula. U v prime which is negative x sin y dy dx. Okay, kena buat hati-hati. Plus v u prime plus cos y darab 1 plus cos y equals to 0. So, sebenarnya equals to 0. So, sebenarnya inilah kita punya hasil differentiation. So, awak sangat-sangat bagus dah kalau awak boleh buat ini dan dapat sampai sini. Because sampai sini je lah differentiationnya. Cumanya, part yang seterusnya adalah part untuk kita simplify jawapan kita. So, untuk soalan ni, saya simplify dia dengan cara, ya, ada nak tanya apa-apa ke? Boleh terus tanya. Saya je salah buat kat mana. Yang satu tu saya include di dalam bawah tu. Ni, maksudnya mana hilang satu ni ke?
Okay, dia macam ni. Bila kita differentiate bahagian ini, kita dapat ini. Bila kita differentiate ini, kita dapat ini. Kita differentiate satu, dapat berapa? Kosong. So, sebenarnya dia plus 0 equals to 0. So, that's why lah hilang dah satu tu. Okay? Thank you, madam. Okay. So, sekarang sebab jawapan yang kita nak mestilah dy dx tu sebagai perkara rumus ataupun subjek ataupun yang berada di depan. So, saya akan asingkanlah yang ada dy dx sebelah. So, dy dx saya faktorkan, saya akan dapat 2y x plus 2 minus x sin y. Okey, semua orang setuju bahagian ni? Yang ada dy dx. Yang tak ada dy dx, kita bawa sebelah lah supaya tak mengganggu pemandangan kita. Okey, so ni. Ni yang tak ada y squared, saya bawa, yang tak ada dy dx, saya bawa pergi sebelah y squared dengan cos y. Okey. Yang ada dy dx tadi, inilah 2yx plus 2 dy dx, negatif x sin y dy dx. Cumanya saya tulis dia dengan cara factorize dy dx. Nak buat satu-satu pun boleh, nak factorize kat bawah pun boleh, tak ada masalah. Okay, so dy dx sama dengan negatif y squared minus cos y divide by, semua ni lah yang dalam bracket ni, 2y x plus 2 minus x sin y. Okay. So, kalau nak cantik, sebab dalam matematik ni, cantik tu maksudnya adalah bukan tulisan cantik. Tapi kalau ada negatif ni, dia nak positifkan lah. So, kita bukannya hilang negatif tu. Y squared plus cos y, sebenarnya kita letak negatif yang dekat atas tu, kita letak dekat bawah. So, bila kita letak kat bawah, dia jadi x sin y minus 2y x plus 2. So, this answer is accepted. This answer also accepted. So, dua-dua pun boleh. Dy dx sama dengan y squared plus cos y x sin y minus 2y x plus 2. Okay? So, ini jawapan dia. Dan ini pun diterima juga. Sama dengan jawapan belakang untuk nombor 10A. Boleh lagi H2P6 dan yang lain-lain? Ada apa-apa nak tanya nombor 10A? Okey, macam saya kata, awak tak akan tahu awak boleh buat ke tak, melainkan awak kena cuba buat sendiri tanpa bantuan dan awak kena tengok dekat mana yang awak stuck. Maksudnya, barulah kita tahu supaya kita tak buat kesalahan yang sama masa exam nanti. Biar stuck sekarang, biar tak tahu sekarang, biar nampak tak pandai sekarang, asalkan awak ada effort belajar dan masa exam nanti awak boleh buat yang betul-betul punya. Jangan masa exam nanti baru nak buat betul-betul, baru nak orang kata apa, baru nak start masa exam nanti, payahlah. Okay. So biar start sekarang, biar nampak tak pandai sekarang. So kalau ada apa-apa soalan, terus tanya sahaja. Because dalam exam ini yang awak akan jawab. Contohnya, tiba-tiba soalan exam macam ni. Bagi tahu saya macam mana nak buat dia. X cos y, taruh x squared plus 1 cos x. Any idea? Kita nak differentiate with respect to x. Maksudnya kita nak cari dia punya dy dx sama dengan apa. Okay. So, satu ni x darab dengan cos y. So, dia adalah dua function yang berbeza. Kerisauan saya adalah awak tak nampak dia sebenarnya kena guna product rule. Okay, dia mudah saja. Okay, ini polinomial. Cos y pula adalah trigonometrik. So, dia adalah sebenarnya dua function yang berbeza. Dia tidak boleh orang kata expand ke, jadikan satu ke tidak. Dia memang pada lumrahnya memang dua function yang berbeza. Okay, by default dia memang dua function yang berbeza. Dalam matematik kita tahu bila dua function yang berbeza didarabkan
dekat. Rules yang kita akan gunakan untuk differentiate dia adalah product rule. Tak boleh nak differentiate dia asing-asing. So that's why kita kena let U equals to X, V is equals to cos Y. So U prime sama dengan 1, V prime sama dengan negative sin Y. Anyone nak tolong saya? V prime sama dengan Negative sin y dy dx. okay, thank you Chok. Dan yang kedua ni kita ada x squared plus 1, another function polynomial, another polynomial. This one is a polynomial function kalau awak tak perasan. Dan cos x juga adalah function yang lain daripada polinomial iaitu function trigo. Dua function yang berlainan kita darabkan dia. So untuk differentiate memang tak lari daripada kena buat product rule, dan untuk buat product rule kita mesti cari dia punya u prime dengan v prime. Ada orang dia malas nak buat yang macam saya buat dekat tepi ni. End up dia tak dapat jawapan. Okay, sebab bila awak tak buat macam ni, awak akan careless. Okay, v prime sama dengan negative sin x sahaja. So, masukkanlah apa yang kita dah cari tadi dekat dalam kita punya differentiation. Differentiation kita adalah u v prime, u v prime plus v u prime equals to, yang ni pun kena guna product rule juga. Okay, u v prime adalah negative x sin y dy dx plus cos y is equals to negative x squared plus 1 sin x. Mana datang ni daripada sini x squared plus 1 dengan negative sin x. Okay, plus 2x cos x. 2x cos x. 2x cos x. 2x cos x. So ini adalah differentiation yang warna hijau. Ini adalah differentiation yang warna oranye, u v prime plus v u prime. So sekarang sama konsep dia, kita nak susun. So kita nak susun, saya akan dapat dy over dx. Tak apalah, buat perlahan-lahan x sin y sama dengan negative x squared plus 1 okay, darabkan dengan sin x tambah 2x cos x minus cos y. Okay, ni cos y ni saya bawa pergi sebelah. So, awak akan dapat dy dx sama dengan negative x squared plus 1 sin x plus 2x cos x minus cos y bahagi dengan negative x sin y. So, kalau kita nak positifkan kedua-dua bahagian ni, kita akan dapat x squared plus 1. Memang bosan, memang nampak boring sebab saya yang buat. So, awak sebenarnya kena buat sendiri, dan kalau ada yang salah, boleh tunjuk kat saya. Saya rasa saya dah buat betul dah, madam. Tapi tak sampai sama jawapan belakang. Cuba madam check kat mana. Tunjuk kat saya supaya saya boleh check. Okay, so saya keluarkan negatif dekat atas. Lepas tu saya potong negatif kat atas tadi dengan negatif kat bawah. So that's why lah dia tinggal macam ini sahaja. Okay, sebiji sama dengan jawapan belakang. Okay, ini untuk nombor 10B. So kalau awak belum try buat, so boleh try buat dan make sure dapat jawapan sebiji sama macam dekat belakang. Okay, ini soalan nombor 10. Soalan nombor 11. Soalan nombor 11 lebih mudah sebab dia dah bagi nilai X sama dengan apa. Okey, kita tengok soalan nombor 11. Boleh? Boleh lagi saya teruskan? Boleh. Okey, soalan nombor 11 masih lagi soalan implisit. X cube
minus ln y is equals to x. Tapi dia bagi nilai x. Dia kata x sama dengan 1. First kali, sebelum saya differentiate, saya nak cari dulu. Kalau x sama dengan 1, y sama dengan berapa ya? So, untuk cari nilai y ni, saya masukkan nilai x sama dengan 1 dekat dalam function asal. 1 kuasa 3 tolak ln y is equals to 1. 1 tolak ln y. Negatif ln y sama dengan 1 tolak 1, kosong. So, ln y sama dengan kosong. So, y adalah e to the power of 0, which is 1. E to the power of 0, which is 1. So, when x equals to 1, y equals to 1. So, ini yang kita ada. X sama dengan 1, y sama dengan 1. Okay, penting untuk kita tahu dua nilai ni, kita nak guna sekejap lagi. Okay, sekarang saya nak differentiate. So, differentiate x cube. Saya, ya saya. The screen is stuck. Oh, screen stuck. Screen saya stuck ke kat semua orang? Dah. Dah, boleh. Boleh, saya teruskan. Hai Nurin. Okey. Okey, tengok sama-sama nombor 11. Boleh saya teruskan? Okey, when x equals to 1, y equals to 1. Sekarang saya nak differentiate pula. Okey, saya pakai pen hijau lah untuk differentiate. Okey, x cube minus ln y. Differentiate x cube akan dapat 3x squared minus. So, boleh differentiate asing-asing lah sebab ada tolak kat sini. Dia asing. Ini, dia seorang-seorang saja x cube polinomial. So, boleh terus jadi 3x squared guna power rule. Ln y differentiate dapat apa anak-anak? 1 per y dy dx. Dy dx equals to x differentiate dapat? X differentiate dapat? 1. X differentiate dapat 1. Stuck pula saya punya ni. Okay. X differentiate dapat 1. So, ini semua bila saya differentiate dapat macam ni lah. Okay. Sekarang jangan susah-susah nak susunkan. Nak susun supaya dy dx jadi perkara rumus. Tak payah. Okay, sebab tu saya kata soalan nombor 11 ni dia lebih mudah daripada soalan nombor 10. Kalau nombor 10 tadi kita usaha dapatkan dy dx sama dengan apa. Tapi untuk soalan nombor 11 trik dia adalah terus masukkan. Dah differentiate terus masukkan. When x equals to 1, y equals to 1. So, 3 times 1 minus 1 over 1 dy dx is equals to 1. So, dy dx is equals to 3 minus 1, which is 2. Jawapan dia itu sahaja. So, lebih mudah kita terus masukkan x sama dengan 1, y sama dengan 1 tu daripada awak nak susun dulu, lepas tu baru masukkan. Bukannya kata salah, tidak. Betul juga. Awak cari dulu, daripada sini awak cari dulu dy dx sama dengan 3x squared tolak 1 darabkan dengan y. Lepas tu baru nak masukkan x sama dengan 1, y sama dengan 1. Pun akan dapat jawapan yang sama 2, tetapi daripada sini nak ke sini tu awak tend to do careless mistake. Maksudnya masa nak susun tu tend to do careless mistake. So takutnya bila dapat ini yang salah, masukkan pun dapat nilai yang salah. Lagi satu, kenapa saya terus masukkan x sama dengan 1, y sama dengan 1. Bila saya dah differentiate ni, saya tak susun. Sebab lagi senang kita nak deal dengan nombor daripada kita nak deal dengan x dengan y. So dah tak ada x dengan y, so senanglah kerja kita. Sekarang kita nak susun nombor sahaja. Lebih mudah untuk kita susun. Itu point dia. So maksudnya kalau dia dah bagi nilai, macam nombor 11 ni, kita terus je masukkan nilai tu lepas kita dah differentiate. Okay, boleh saya buat question 11B pula? Ada apa-apa nak tanya untuk 11A ni? Very easy question. Oh, saya tak check dengan jawapan belakang. Nombor 11A, jawapan dia 2. Betul. Okay.
So macam biasalah, exam tak ada jawapan belakang, tapi untuk soalan macam nombor 11 ni, awak boleh check guna using calculator. Alright everybody, H2P6 and everyone, can I continue? Question 11B. Boleh. So we have E, X, Y. Tadi soalan senang. So yang ni kita tengok dia ada sedikit sedikit orang kata apa trik dekat sini. At X equals to 0. At X equals to 0. Macam biasa saya kata, sebelum apa-apa saya cari dulu Y sama dengan apa. So saya cari Y at X equals to 0. E to the power of 0 times Y is 0 lah. Minus Y equals to 2 times 0 is 0 as well. So what is the value of Y? Y equals to 1. E to the power of 0 is 1. So bawa pergi sebelah kita dapat Y sama dengan 1. So we have the conclusion at X equals to 0, Y equals to 1. Okay, macam tu. Alright. So daripada sini saya nak differentiate. Saya dah dapat nilai X, dah dapat nilai Y. Sekarang saya nak differentiate. Differentiating E to the power of XY, kita akan dapat E to the power of XY juga. Tapi kena darab dengan differentiation power. Macam tu. EXY salin balik. Tapi kena darab dengan differentiation of power. Y differentiate dapat apa? Y differentiate dapat dy dx. 2x differentiate dapat apa? 2x differentiate dapat 2. Okay, kesalahan student adalah selalunya diorang campur. Oh, yang ni belum differentiate. Ini dah differentiate. Ini belum differentiate. Yang differentiate dengan belum differentiate dia sekalikan je. Last sekali dia tak tahu yang mana yang dia dah differentiate, mana yang dia belum differentiate. Okay, so kena hati-hatilah buat kalau awak nak buat sekaligus macam ni. Atau ada orang dia nak selamat, dia buat ni satu dulu, lepas tu ni satu dulu, ini satu dulu. Which is bagi saya kalau soalan simple macam ni, terus differentiate pun tak ada masalah. Dengan syarat awak tahu mana yang dah differentiate dengan mana yang belum differentiate. Contohnya, yang ni dah settle differentiation, ini pun dah settle differentiation, yang ni belum settle. Cuma saya tulis dekat sini EXY darab dengan differentiation of XY. Okey, ini yang saya kata trik tadi. Trik dia sebab awak tak boleh differentiate XY terus. Nak differentiate XY kena guna apa? Kena guna apa? Kena guna Product. Kena guna product rule. So U equals to X, V equals to Y, U prime equals to 1, V prime equals to dy dx. So masukkan ini dekat dalam kita punya hasil differentiation EXY darabkan dengan X dy dx plus Y minus dy dx equals to 2. Kalau soalan nombor 10 tadi, kita susun-susun sampai dapat dy dx jadi perkara rumus. Sekali lagi saya ulang, bila kita dah ada ini, nilai X dengan nilai Y tu tak perlu susun. Masukkan dulu. Lebih senang. X equals to 0, Y equals to 1. So kita ada E to the power of 0. X kita 0. Tambah 1 minus dy dx equals to 2. Macam tu. Okay, so E to the power of 0 is 1. 0 plus 1 is 1. So 1 times 1 is 1. So kita ada 1 minus dy dx is equals to 2. So dy dx is equals to negative 1. Terus dapat jawapan. Sekali lagi saya ulang, you can check with calculator. Macam mana nak check calculator? Masukkanlah function asal tadi. Tapi dia akan tanya, boleh ke ini? Macam tak boleh je sebab ada X dengan Y. Mungkin dalam kelas saya, tak ada kelas fee sekarang dengan saya.
Sebab kelas quiz tu dia akan tanya X sama dengan apa je kan. So saya tak pastilah dia boleh kira ke tak. Cuba awak check dengan kalkulator. Boleh tak awak masukkan ini dalam kalkulator dan awak masukkan ini, maksudnya D over dx dalam kalkulator tu EXY minus Y equals to 2x. Lepas tu X sama dengan kosong. Boleh ke dia kira? Sebab saya tak pasti dia boleh kira ke tak sebab ada nilai Y sekali. Saya tak ada calculator kelas fee sekarang. So awak boleh check lah dengan calculator masing-masing. Okay, so itu sahaja. Ada 2 minit je lagi. Tak apalah. So saya tinggalkan nombor 11C tu untuk awak try buat sendiri. Soalan nombor 12 pula, parametrik. Saya tak sempat nak bincang hari ni dengan dalam video ni, dalam recording ni. Tapi next recording saya akan bincanglah soalan nombor 12 spesifik, iaitu parametric differentiation. So hari ini implicit untuk soalan nombor 10 dan 11. Pesanan saya, ingat awak mesti by this weekend. Okay, sebab minggu ni kita tak bagi soalan BSS. BSS tu sampai volume 2 je. Hari ni kita akan release dia punya skema. Tapi dalam grup awak kena pastikan yang awak boleh buat soalan nombor 5 dan tutorialnya. Tutorial 9, question 5 sampai question 12 ni mesti boleh buat. Sebab kalau awak tak boleh buat nombor 5 sampai 12 ni each and every question, saya takut awak tak boleh nak jawab soalan differentiation dalam final exam. So itu sahaja pesanan saya. Tolong by this weekend sebelum kita start revision, tolong buat soalan nombor 5 sampai nombor 12 dan pesanan saya, kalau ada soalan yang awak stuck, kalau ada soalan yang awak tak dapat, kalau ada soalan yang saya tak bincang tapi awak tak dapat, boleh je terus PM saya. Dan kalau ada soalan yang sebelum ni awak minta tolong kawan ke apa ke, try buat semula soalan-soalan tu supaya awak betul-betul boleh kuasai semua soalan daripada soalan nombor 5 sampai nombor 12 dalam tutorial 9 ini. Itu je amanat dan pesanan saya untuk semua kelas H2P6, H1P6, H1P7, H1P5 dan juga K1P7. So semua kelas tutorial saya by this weekend, tolong please semua orang settlekan nombor 5 sampai 12 ni each and every question. Itu sahaja pesanan saya. So hari ni kita dah bincang nombor 10 AB dan 11 AB. So selebihnya awak try buat sendiri. Kalau ada apa-apa masalah untuk soalan yang kita bincang tadi, boleh rujuk dalam video ni balik. So itu sahaja daripada saya. Thank you everyone. Next week kita akan buat tutorial topik 10 dan juga terus buat revision lah.